pagi. Nama saya Ali, saya daripada Kaca Malaysia. Hari ini saya akan menerangkan tentang produk terbaru daripada syarikat kami iaitu VCH2. Okey. VCH2 ialah handheld cordless vacuum cleaner. Ia digunakan untuk menyedut sampah dan kita boleh menggunakan vacuum ini tanpa menggunakan wire ataupun direct wire. Okey. So berat vacuum ini sangat ringan, hanya 650 gram dan vacuum ini menggunakan 7.2 volt lithium ion battery. Kalau fully charge, vacuum ini boleh digunakan selama 11 minit. Waktu untuk fully charge dia ialah 3.5 jam. Okey, so kalau you all beli vacuum ni, apa yang datang sekali? Of course, you all dapat vacuum. Device nozzle. Okey. Dan ini dia punya charger. Tapi charger dia ni istimewa sikit sebab dia guna USB port. Okey. So sebentar lagi saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan bagaimana VCH2 menyedut sampah di dalam kereta ini. Okey. Sekarang saya di dalam kereta ini dan kereta ni agak kurang bersih sikit. So saya perlukan VCH2. Okey. Dan saya akan pasangkan dia punya extension. Cara pasang senang je, just pasang macam ni. Dia punya brush ni tak boleh simpan ataupun you boleh guna. Bergantung kepada kesesuaian. So on off button, just tekan. Ya, memang menariklah video tadi yang ditunjukkan untuk Encik Ali. Tapi sekarang Encik Ali nak tunjukkan secara live, okay, cara penggunaan VCH2. Okay, tadi kita tunjukkan bagaimana digunakan di dalam kereta. Okay, sekarang okay, silakan Encik Ali untuk menunjukkan cara-cara penggunaan VCH2. Silakan. Silakan. Hai, okay, sementara pagi. Tunggu. Okay, Andrew. Okay. I'm back. Alright. Okay. So, kamera semua boleh nampak saya? Okay. So, make sure you all pin dekat nama Hafiz Zack. Okay. Alright. So, kita jumpa lagi minggu ni. Tadi saya dah tunjuk macam mana kita nak vacuum kereta gunakan benda ni. So, saya rasa you all pun dah tahu banyak pasal mesin ni. So sekarang ni saya nak tunjuk macam mana kita nak nak menyedut sampah tapi yang dekat dalam rumah ataupun dekat office. Selalu basically dekat office selalu apa yang kita ada, laptop, PC, meja, kerusi. So hari ni kita ambil satu contoh lah, kita ambil laptop sebab mesin ni ringan. So kalau you all nak beli, cakap dengan customer, standby satu letak dekat office. Okay. So ini dia punya on off button. Just on. Ini dia punya accessories. Okay. Ini dia punya device.
brush, you boleh guna brush ataupun you boleh flip. Nampak eh? Okay. So masalah paling selalu orang hadapi di ofis, laptop dia jadi macam ni. Okay, boleh nampak? Okay, so apa you all kena buat tanpa wire? Oh, boleh duduk benda ni. Ataupun dekat rumah. Dekat rumah, kebanyakan daripada kita mesti ada smart TV ataupun LED TV. Okay, so sekarang ni kalau cara dulu kita guna kain nak lah habuk, so sekarang tak payah lagi. Sebab skrin dia ni bukan murah. Kamera boleh tepi sini. Okay, skrin TV bukan murah eh. Orang kata kalau mana tahu kalau kita letak sabun, kita spray-spray takut dia rosak apa semua. So kita gunakan BCH2. Kita boleh bersihkan habuk terus. So 100% tak akan merosakkan you all punya screen LED TV. Okay. Okay, so habis guna apa kita nak buat? Jangan terus simpan eh. Habis guna kita kena buang. So ini dia punya lock. Cara buang, cara nak buka dia punya dust container. You unlock. Okay. Ini dia punya filter HEPA 12. Dia cabut, guna jari pun boleh. Buang. Okay. So actually dia very simple nak guna. So apa yang you all kena advise dia punya customer, you all boleh bagi tahu dia dekat mana dia boleh digunakan. Contohnya dalam kereta, dekat ofis atau mungkin dalam bilik untuk kegunaan yang light usage lah. Okay. Alright, so kita kembali kepada Encik Andrew Yong untuk mesin yang kedua. Okay, terima kasih Encik Ali tentang penerangan yang bagus mengenai penggunaan. Okay, mengenai penggunaan VCH2 tadi ya. Okay, kalau ada apa-apa soalan tentang VCH, akan tunjukkan live. Okay, live sesi bersama Encik Ali. Are you ready, Encik Ali? Nampak handsome lah hari ni. Okay, saya pass kepada Encik Ali lah sekarang. Okay, terima kasih. Okay. Hai, jumpa lagi. Nama saya Ali. Okay, tadi dah jumpa kan? Okay, alright. So, ini physical machine VCH4i. Saya tak akan cakap banyak pasal dia punya technical spec, sebab semua tadi Mr. Andrew Yong dah cakap. Itu je, saya takkan buat demo saja. So ini dia punya machine. Ini dia punya charger port dekat tepi. Kamera boleh ke depan sikit. Saya nak tunjuk apa kelebihan dia. Dia ada tiga button. On off button, speed control button. And then yang ini ialah dia punya roller brush. Kita boleh kita boleh pilih kita nak dia pusing ataupun tak. So, ini dia berlainan dengan VCH2 yang hanya ada handheld. Yang ni dia 2-in-1. Dia ada handheld dengan untuk lantai. Dan seperti yang saudara-saudara semua tengok. So jom kita try. Kita cabut ni dulu. Okay. Sekarang saya on. Nampak ni benda hijau merah ni. Okay. Sekarang kita berdirikan. Okay.
So macam saya kata simpelkan benda ni kan. So kita ada dua session lah untuk BC4I ni. First kita buat lantai tadi. Second ni saya akan bawa tuan-tuan semua. Kamera boleh ikut saya. Kita akan pergi masuk kereta lagi. Okay. So kalau masuk kereta kita hanya bawa di sini dengan device. Okay. Alright. So ini sebab kita nak cuci dia punya kasit. Inilah kaca Malaysia. Okay. Ini kereta kawan saya. Dia skut dia tumpah kot. Okay. So apa yang kita buat? Kita on. Okay, ada siapa-siapa set timer tak tadi tentang masa saya bersihkan tu? Kalau waktu kiraan saya rasa kurang daripada 1 minit. Settle semua benda. Okay, jom kita masuk balik. Ada apa-apa soalan tak? Boleh tanya dalam chat box eh. Okay, jom kita masuk balik sebab kita ada Q&A session dan kita ada hadiah menarik untuk diberikan kepada pemenang. Okay. Okey, kita sudah hampir ke penghujung rancangan. Okey, sebelum saya mengakhiri rancangan ini, kita ada tiga soalan. Okey, soalan pertama. Okey. Berikan saya hanya satu kebaikan menggunakan cordless vacuum. So tak kisahlah kalau you all nak cakap pasal BC2H atau BC2I dua-dua cordless. So beri saya satu advantage kita menggunakan mesin ni berbanding dengan vacuum yang menggunakan wire. Boleh tulis jawapan dekat chat box. Mr. Andrew, boleh tengok okay, tak? Okey, Encik, ya, Encik Syarul Azman memberitahu senang dibawa. Senang dibawa. Okay. Lepas tu Encik Ahmad Azwan, ringan dan mudah alih. Okey, kita boleh dulu. Azman ke Azwan? Encik Syarul Azman dulu. Azman, okey. Okey, nak tahu Encik Syarul Azman ni daripada company mana? Dekat boleh muncul ke? Kalau Siti Hardware Puchong maksudnya dia pemenang minggu lepas ni. Tahniah. Siti Hardware Puchong. Oh lama. Tahniah Encik Azman. So, Encik Azman, minggu lepas saya dah sampai ke? Okey, tak apa. Harap-harap dah sampai lah eh. Okey. So, kita ada soalan kedua kita. Okey, untuk soalan kedua Encik Ali. Okey. Tadi Encik Bruyong ada beritahu pasal spek BC4I. Okey, soalan nombor dua. Bagi tahu saya, lepas kita fully charge, berapa lama kita boleh guna? Lepas fully charge eh. Boleh tulis dekat chat box. So, Mr. Bruyong dah ada pemenang. Encik Syarul Azman lagi. Okey. Dia tulis 1 jam. Encik Ahmad Azwan 30 minit. So yang betul tu Encik Ahmad Azwan kot. Encik Muhammad Najib Muhammad Noor 3.5 hours. Memang Encik Muhammad Najib betul untuk charging time. Betul tak? Tak. Saya tanya masa penggunaan.
Masa penggunaan. Kalau dalam masa penggunaan ni, Encik Syarul Azman menang sekali lagi. Dia menang sekali daripada Siti Hardware ini. Puchong. Okey. Okey. Okay. Congratulations to Encik Syarul Azman, ya. Alright. Dealer-dealer lain. Kalau boleh tolong jawab. Okey. Alright. So, soalan nombor tiga. Ni BC2H dengan BC4I, dia punya voltan dia lain. Tapi jenis bateri dia sama. Apa nama jenis bateri? Okay. Type of battery yang digunakan oleh kedua-dua vacuum ini. Okay. Kita bagi peluang lah kepada yang lain. Okay. Encik Ahmad Azwan, lithium ion. Okay. Muhammad Najib Muhammad Noor. Okay. Lithium. So yang paling cepat Encik Ahmad Azwan. Okay. Encik Ahmad Azwan daripada outlet mana? Encik Ahmad Azwan, nak boleh, tahulah boleh tulis daripada, dekat chat box. Boleh tulis dekat chat box. Kita perlu kat alam mana sebab kita nak, nanti kita punya salesman akan cuba sampaikan hadiah telah. Daripada Siti Hardware Puchong juga. Oh, Siti Hardware. Terima kasih. Okay. Puchong, terima kasih semua. Terima kasih semua. Okey. Okay. Sebelum saya mengakhiri rancangan ini, terima kasih kepada semua yang menyertai rancangan ini. Harap nanti kita jumpa lagi di masa hadapan kepada semua-semua dealer. Klik. Thank you very much for your time. So, okay. Jumpa lagi. Bye-bye. Okay. Terima kasih Encik Ali. Okay. Saya nak beritahulah. Tadi ada satu pembetulan sikit mengenai HEPA filter. Saya tersebut HEPA 13. Okay. Tapi nak beritahu VC4I ni memang HEPA trough lah. HEPA trough bukan HEPA 13 ya. HEPA trough. Saya tersebut HEPA 13 pasal kita ada plan yang lain untuk mungkin akan membuat HEPA 13. Okay. So sekarang VC4I ni HEPA 12. Okay. Terima kasih semua yang sampai. Alright. Kita akan berjumpa lagi dalam next sesi kita. Okay. Terima kasih.